Antaranya nak hilang ke batuk, nak hilang ke sorok, okey, ambil bawang putih. Tok mulut isak gitu. Isak. Jangan makan Isak gas dia tu. Kalau orang tak ada sorok, insya-Allah yang kita ubik slow. 2 kicap manis. Ambil sudu, ambil asam lima, kerak ujung sikit, beruh di kicap. Makan kemen. Insya-Allah tak batuk, mau sorok jadi sorok. Dari lene mula. Ataupun ambil madu campur cukup sikit je. Kacang biar dia jadi cair, teguk. Slow kemen. Ataupun ambil biji selasih, bubur dalam bekas, ambil gula batu, boleh supik sikit ni, bubur, rembung, tak tambah. Lepas tu minum, insya-Allah. Sorok jadi sedap. Doktor kongsi petua hilangkan batuk dan kahak hanya guna 2 bahan, tak payah minum ubat batuk. Zaman sekarang ni bila kita batuk mulalah asyik fikir yang bukan betul, tak takut-takut kena COVID ke apa ke. Lepas tu kenalah minum ubat batuk banyak-banyak, tapi tetap juga tak baik. Macam mana tu? Jadi untuk menyelesaikan masalah anda, apa kata kita cuba perkongsian yang dikongsi oleh seorang doktor. Cara-caranya pun mudah saja, iaitu potong 1 biji bawang Holland dan bahagikan kepada 2. Gunakan 1 bahagian saja, leraikan lapisan bawang tersebut dan campur dengan 1 ataupun 2 sudu madu mengikut cita rasa kita. Gaulkan biar rata. Tutup dan biarkan selama 1 ataupun 2 jam. Jus akan dikeluarkan melalui bawang yang kita campur dengan madu tadi. Jadi bolehlah ambil 1 sudu dan minum. Mesti korang pelikkan rasa dia macam mana sebab ada campur bawang dengan madu. Tapi sebenarnya rasa dia sama saja seperti ubat batuk dan tujuannya untuk mengeluarkan kahak yang ada. Jadi